Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia mengesan sebanyak 250 kawasan hotspot atau titik panas risiko banjir jika berlaku gelombang kedua ataupun ketiga. Pemimpin MCA terkilan dengan pemecatan Tan Sri Anwar Musa sebagai Setiausaha Agung Barisan Nasional kerana perkara tidak pernah dirundingkan sesama parti komponen BN. Walaupun pemegang saham sebenar 1MDB adalah Kerajaan Malaysia, Datuk Sri Najib Tun Razak mempunyai kuasa veto dalam segala pengurusannya, kata bekas CEO 1MDB Muhammad Hazim Abdul Rahman. Laporan penuh di saluran 501 dan esroawani.com.